Hello, hello, selamat kembali ke siri Jom Belajar Python bersama Akawari Amikud Ok, kita telah selesai belajar berkaitan tuple Untuk video kali ini kita akan lihat set Ok, baiklah, apakah itu set? Set ni, dia sama juga macam list dan tuple Dia adalah satu built-in data yang mana digunakan untuk menyimpan berbilangan data dalam satu variable Okey. Ok Uniknya set ni kalau nak dibandingkan dengan list dan tuple Yang pertama sekali set ni di unordered Maknanya kedudukan item yang di dalam set ni dia tidak tetap Kedudukan item dalam set ni dia akan berubah-ubah Dia tak ada kedudukan yang tetap Yang keduanya set ni tidak boleh diubah Beza set dengan tuple ni Tuple item di dalam dia tu tidak boleh diubah Dan juga tuple ini kita tak boleh nak tambah item dalam dia dan kita tak boleh remove item dalam dia. Tapi set ni dia hanya tidak boleh diubah tetapi kita masih boleh tambah dan remove item dalam set. Ha, cuma dia item yang kita dah create tu kita tak boleh nak ubah lah item tu. Tapi kita boleh remove dan kita boleh tambah. Kalau macam tuple kita tak boleh remove, kita tak boleh tambah melainkan kita convertkan dia kepada list. Okey. Itu beza set dengan tuple lah. Then next set ni pula dia tidak benarkan duplikat Maknanya item dalam tuple ni dia unique. Ah, ha, dia tak ada duplikat Okey. Last kali kat sini nota kita akan baca kat sini. Item dalam set ni dia unindexed. Apa dimasukkan dengan unindexed ni adalah set kita tak boleh access dia menggunakan nombor index seperti mana kita buat dengan uh, list dan tuple. Contoh sini katakan saya create satu set. Saya kata set A. Dan cara kita nak create set adalah kita akan gunakan curly braces. Okey, saya bagi item yang mudah lah. Satu, dua, tiga. Okey, diakibatkan item dalam set ni dia unindex. Dia tidak create index untuk item dia ni. Maka kita tak boleh access dia seperti ini. Ah, ha, Sebabnya item dalam set ni dia unindex. Kalau macam list, katakan saya tukar kepada list kita boleh lah access dia mengenai index ni. Maknanya sekarang ni kalau saya printkan benda ni. Kita akan dapat dua lah. Tapi untuk set ni kita tak boleh access dia macam tu. Okay. Okay di sini lah cara kita nak create set lah. Kita bagi nama kepada dia dan assign kan ha, kita akan guna curly braces. Okay. Kita tengok contoh satu. Contoh satu. Ini adalah Cara kita nak loop through set. Ha, sama je lah. Kita akan pakai for in. Di sini kita ada satu set, set A. Dalam ni ada tiga item. Durian, rambutan, manggis. For buah in set A, kita akan printkan buah itu. Okay, kita akan run contoh satu. Manggis, durian, rambutan. Jadi kalau anda lihat betul-betul di sini. Item pertama yang kita create adalah durian. Tetapi di sini dia print manggis terlebih dahulu Walaupun manggis ni adalah item terakhir dalam set ni Sebabnya adalah Dalam nota ni lah Item dalam set ni unordered ha, Kedudukan dia akan berubah-ubah Dia tidak tetap Maknanya Manggis ni walaupun kita letak dia yang terakhir Dia tidak semestinya akan kekal terakhir selamanya ha, Kedudukan dia tidak akan tetap ha, Kalau kita sini tengok Manggis keluar dulu Baru durian Rambutan jadi terakhir okey dan kita Saya nak clearkan ni dulu lah Clear? Alright. Kita tengok contoh dua. Ini kita nak check sekiranya item itu wujud ke tidak di dalam set yang kita dah create. Katakan kita ada satu set dan set ni ada tiga item lah durian, rambutan, manggis. Dan kita nak check sama dia durian ni ada ke tidak dalam set A. Kita akan menggunakan operator in. Kita kata item yang kita nak check gunakan operator in dan set yang kita nak lihat. Jadi saya akan print contoh dua. Okey. Naik ke atas. Okey. Nampak dia akan return true. Dan ini adalah dia akan return uh, boolean. Kalau tak percaya kita akan try lihat type yang dia return. Nampak dia return boolean. Makanya benda ini kita boleh guna dengan uh, bersama if statement lah. Jadi apa kata kalau kita check apple. Apple insert A dia return false sebab dalam set A kita ni tidak wujud item apple. Alright. Next kita akan lihat contoh tiga. Di mana contoh tiga ini kita nak tambah satu item dalam set yang telah kita create. Okay, di sini saya create satu set A dua rambutan manggis item dalam dia dan saya akan printkan set A ni untuk lihat item dalam set tersebut. Dan untuk tambah satu lagi item dalam set kita ni, kita akan menggunakan method add. Nampak ni? Set A dot add. Dan kita akan nyatakan item yang kita nak tambah. Tak semestinya string lah. Kita boleh tambah uh, integer, boolean ataupun float. Okay. Tapi di sini saya nak tambah sebab akan tema kita buah di sini. Saya akan tambah uh, buah lah. Okay, ya. Uh, saya akan tambah buah ciku dan saya print set A in. ni. Ini adalah contoh tiga. Jadi kita tengok contoh tiga di sini. Oh, right. Contoh tiga. Okay, ini yang asal rambutan durian manggis dan ini setelah kita tambah rambutan durian ciku manggis. Okey, clear. Ini adalah cara kita tambah satu item. Tapi bagaimana pula caranya sekiranya kita nak aa, tambah banyak item sekaligus. Maknanya kita ada dua set dan kita nak tambah set B ni ke dalam set A. Caranya adalah, okay, kita tak contoh empat. Okay, ini kita nak tambah item dalam set kita ni daripada satu iteratable. Maknanya Uh, daripada satu built in uh, data lah contohnya kita nak tambah daripada list ataupun kita nak tambah daripada tuple kita tak sini okey kita akan gunakan method update nampak ni kita ada set A kita yang mana ada tiga item di sini dan kita ada set B ni sepatutnya saya tulis list A okey kita ada set B dalamnya ada tiga lagi buah strawberry anggur apple dan kita nak masukkan tiga buah ni ke dalam set A kita. Jadi untuk itu kita kata set A update set B. Maknanya sekarang ni dia akan tambah uh, semua item yang ada dalam set B ni. Semua item yang ada dalam set B ni ke dalam set A kita. Jadi kita print set A. Kita akan run contoh 4. Okey nampak? Tak ada manggis. Rambutan, strawberry, durian, apple, anggur. Okey. Jadi uh, macam saya cakap dia daripada uh, list pun boleh. Kita boleh tambah daripada list. Okey, saya akan ambil list A kita ni. Saya tukar dengan set kita ni lah. Okey, jadi kita run. Mangga, betik, manggis, durian, rambutan. Sebab list A kita ada mangga dan betik. Jadi dia akan tambah lah dua item ni ke dalam set A kita. Okey. Now kita lihat contoh lima pula. Okey. Contoh lima ni kita nak remove item daripada set. Kita nak buang item daripada set tersebut. Okey. Dan kalau kita baca sini, dia akan keluarkan error. Sekiranya item yang kita nak buang itu tidak wujud dalam set kita. Okey. Set A kita, kita ada dua rambutan dan manggis. Sekarang ni kita nak buang manggis. Untuk buang manggis, kita akan menggunakan method remove. Kita kata set A dot remove dan item yang kita nak buang tersebut. Kita akan run contoh 5. Okey, kita run contoh lima kita. Okey, sekarang kita hanya ada dua item, durian dan rambutan. Okey, jadi apa akan jadi? Okey, kalau kita kata sini apple. Okey, kalau macam kita lihat sini, apple ini tidak wujud dalam set A kita. Okey. Kita ran ke balik. Nampak, dia keluarkan error sebab apple ini tidak wujud dalam set A kita dan kita gunakan method remove tapi macam mana sekiranya kita tidak tahu pun apa item yang ada dalam set set kita tersebut dan kita nak remove item itu tetapi kita tak nak keluar error sekiranya item yang kita nak remove itu tidak wujud dalam set kita. Jadi untuk itu kita akan pakai satu lagi method dalam set ini iaitu discard. Okey, method discard ni sama je macam remove, kegunaan dia adalah untuk uh, buang item daripada set tetapi bezanya adalah discard ini dia tidak akan keluarkan error sekiranya item yang kita nak remove itu tidak wujud dalam kita punya set. Okey kita akan cuba run kan contoh 6. Tukar sini dulu contoh 6. Okey naik atas balik. Okey. Uh, clear yang ini dan kita run kan. Nampak? Okey. Durian rambutan sebab kita sekarang discard manggis. Okey apa kata kita buang apple. Nampak? Tiada error. Code kita masih boleh di run. Ha. Sebab kita menggunakan method discard. Okay. Next kita tengok contoh tujuh. Okay. Clear set. Maknanya sekarang ni kita ada satu set. Kita dah siap pakai. Dah habis guna. Dan kita nak kosongkan set kita. Kita akan menggunakan method clear. Okay. Method clear tidak memerlukan sebarang argumen. Okay. Bila kita panggil je method clear ke atas set A kita ni. Maka... Set A kita ni akan dikosongkan Maknanya semua item dalam set A kita tu akan dibuang lah Okay kita tengok contoh uh, 7 sebelum itu saya nak Okay komen yang tu Clear Run Nampak set kita kosong Okay Jadi dekat bawah ni kita menggunakan satu keyword delete Apa gunanya delete ni adalah Kita Okay clear ni dia akan kosongkan set. Maknanya set itu masih lagi wujud tetapi kosong. Set itu wujud tetapi kosong. Kita menggunakan keyword del di sini iaitu delete lah. Del di sini untuk padam terus kita punya set ni. Maknanya set A kita ni tidak lagi wujud. Kalau saya cuba print set A ni dia akan keluar error sebabnya dia kata sini tengok local variable set A reference before assignment Sebabnya adalah setelah kita panggil keyword delete ni ke atas set A ni, set A ni tidak lagi wujud lah. Ha, kalau saya angkat benda ni ke atas. Nampak? Dia masih lagi boleh print. Sebabnya kita print set A ni sebelum kita padam dia. Ha, okay. Itu adalah kegunaan keyword delete dekat depan ni. Iaitu kita nak padam terus kita punya set itu. Okey. Selanjutnya kita akan tengok contoh 8. Contoh 8 ni kita nak create satu set baru yang mengandungi item-item daripada dua set. Maknanya kita sekarang kita ada set A dan set B. Kita nak create satu lagi set C yang mengandungi item daripada kedua-dua set kita ni. Dan kita akan gunakan method union. Kita kata set C kita assignkan set A dot union set B dan kita akan perikan set C. kita akan tengok contoh 8 8 kita eh okey seksi set set C sekarang kita ni mengandungi item 1 2 3 manggis dua rambutan iaitu item yang berasal daripada set A dan set B okey next kita tengok contoh 9 contoh 9 ni kita nak create set baru yang mengandungi item daripada dua set kecuali item yang tidak duplikat. Maknanya kita nak uh, dapatkan item yang wujud dalam kedua-dua set. Okey. Sekarang kita ada set A dan set B. Set A kita ada durian, rambutan dan manggis. Set B kita ada mangga dan durian. Kalau kita lihat pada set kita ni, Persamaan antara dua set ni adalah Dalam set A dan set B wujud satu item yang sama iaitu durian Set A ada durian, set B ada durian Dan kita nak create satu set baru yang mengoning item Item yang wujud ke dalam kedua-dua set ini Kita akan gunakan method intersection Okay, kita create satu set baru iaitu set Z Dan kita assign value set A.intersection set B Okay, dan kita akan perikan set Z saya runkan kod 9. Okey, kalau lihat sini dalam set kita ni ada durian saja. Sebabnya durian ini wujud dalam set A dan juga set B. Okey, itulah. Dan katakan kita tak nak create set baru. Kita nak terus kata um, kita nak filter lah. Ha. Kita nak uh, ubah set A kita ni supaya set A kita ni mengandungi item yang wujud dalam set B. Jadi kita akan kata set A dot kita akan pakai method intersection update set B. Okey, saya nak comment out yang ini dan print set A. Okey, apa apa jadi kat sini dia akan update kita punya set A ni supaya item dalam supaya item dalam set A ni hanya mengandungi item yang wujud dalam set B. Jadi kita run K je. Kata durian. Okey. Tambah sini sebagai nota lah. Alright. So kita tengok contoh uh, 10. Contoh 10 ni kita nak create satu set baru yang mengandungi item yang tidak wujud dalam kedua-dua set tetapi wujud dalam salah satu set yang kita nyatakan maknanya kita nak create satu set yang mengandungi item yang unik yang uniklah maknanya kalau item itu wujud dalam set A item itu tidak boleh wujud dalam set B kalau dia wujud juga dalam set B maka aa, dia tak akan termasuklah dalam kita punya set baru ni okey Set kita ada ni sama juga macam yang atas tu. Set A dan set B. Set A kita ada durian dan rembutan manggis. Set B ada mangga dan juga durian. Kalau kita lihat di sini, durian kita ni wujud dalam set A dan set B. Okey. Jadi kita nak create satu set baru yang mengandungi item yang unik. Maknanya durian ini tak unik lah sebab durian ini ada dalam set A dan juga set B. Untuk itu kita akan menggunakan metode uh, Symmetric Difference. Okay, kita create set baru iaitu set Z kita ni dan kita assign set A dot symmetric difference set B. Kita print set Z. Okay, kita akan run contoh 10. Clear yang ini, run contoh 10. Sekarang kita ada rambutan manggis mangga kerana rambutan manggis mangga ini uh, dia adalah item yang unik bagi dua set tersebut. Uh, sebabnya rambutan ini wujud dalam set A tetapi tidak wujud dalam set B. Okay Jadi sama juga macam atas Kita tak nak create set baru Kita nak update set tersebut Supaya dia hanya mengandungi item Yang tidak wujud dalam uh, set kedua Okay Jadi untuk itu Kita kata set A Dot Kita akan pakai method Symmetric difference update Set B Dan kita akan printkan set A kita layer ini dan kita preset A. Okey, ada mangga manggis rambutan. Okey, method symmetric difference update ini dia akan update set A kita ni supaya item dalam set A kita ni mengandungi item yang tidak wujud dalam set B. Kalau kita lihat di sini disebabkan uh, set A kita ni mempunyai item durian yang wujud dalam set B Maka durian ini telah pun dibuang dan mangga ini oleh kerana mangga ini tidak wujud dalam set A maka dia akan tambah mangga ini ke dalam set A jadi kalau kita lihat balik nampak ada mangga manggis rambutan okey kita dah selesai uh, menurut ke berkaitan set sekiranya anda suka dengan video ini boleh tekan tombol like sekiranya anda tidak suka boleh tekan tombol dislike dua kali Okey kalau belum subscribe boleh subscribe sekiranya anda ingin uh, mendapatkan notifikasi video terbaru. Okey baiklah kod uh, ini kod yang ini saya akan masukkan dalam GitHub. Uh, link dia ada dalam description. Boleh tolong tengok. Okey dan saya juga dah okey kalau anda nak support channel ni korang boleh uh, bagi donation lah sumbangan link ada dalam description Streamlabs tu. Okey itu saja semoga kita uh, berjumpa lagi